kursi tido digo la pan Allahumma rahimahullah taala wa nafa'ana biulumihi fit tarin amin raja ta'rif serta dalil dalam mendefinisikan raja atau berharap Syekh Ahmad Zarruq berkata Raja ialah tenang hati Terhadap kelebihan ganjaran Allah Ta'ala Dengan disaksikan oleh amalan Dalam semua perkara Tuan-tuan muslimin, muslimat, sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah, pertama dan selama lamanya Kita panjatkan puji syukur pada Allah dengan izin taufik hidayah Allah Ta'ala jua pada malam ini kita sambung lagi bacaan kitab Haqqaiq Anit Tasawuf kita masuk pada bab baru setelah kita selesai berbicara berkenaan dengan sifat mahmudah iaitu khauf takut akan Allah Ta'ala pada malam ini sifat mahmudah yang lain pula iaitu raja. Um raja ataupun kita terjemah dalam bahasa Melayu kita dengan makna berharap. Berharap pada Allah Taala. Jadi definisi yang diberikan oleh Sheikh Zarru dia kata raja ataupun berharap ialah tenang hati dalam teks Arab rajad ni ialah as-sukun uh, kalau kita terjemah sukun saja, maknanya tenang je tapi tenang di sini ialah tenang hati tenang ni sifat hati ia bukan sifat lidah kalau hati tak tenang maka kadang-kadang jiwa yang tidak tenang itu sampai ke tahap kita boleh lihat di luar orang yang stres sebab jiwanya tak tenang jiwa dia berkecamuk macam-macam perkara bermain dalam hati dia, dalam fikiran dia. Banyak perkara yang mengganggu dia. Menyebabkan ketidaktenangan itu zahir sehingga ke perbuatan anggota badan. Jadi tenang ini adalah tenang hati. Jadi Syekh mengatakan raja ni adalah sukun. Kalimah sukun ni kalau kita mengaji dalam tajwid sukun ni maknanya mati orang mati tenang anggota tubuh badan dia tak bergerak lagi dah begitu juga rumah kita panggil maskan tempat untuk kita bertenang kita panggil berehat berhenti daripada segala kesibukan urusan luar kita sepanjang hari kita sibuk kemudian kita balik ke maskan kita balik ke rumah kita tuan-tuan panggil apa? sweet home ke apa? istilah dia istilah orang muda ke apa? Bila kita balik, kita duduk, kita rasa tenang daripada memikirkan soal kerja kita. Di tempat kerja, soal perjalanan kita yang menempuh jam tadi, bila kita balik, rasa tenang. Supo orang mengajar di sekolah contohnya. Bila keluar pagar sekolah, dia ya, tenang. Tak berserabut dengan pelanggan budak lah. Beza dengan orang yang ambil jawatan warden. Ah, balik. Walaupun dah habis dah waktu persekolahan, balik duduk di rumah, budak duduk ada lagi di asrama. Kadang-kadang mari ketuk lagi. Tak kira masa lah. Budak ni bukan dekati masa. Ah, malam pun kadang-kadang dia mari ketuk. Sekarang ni bukan budak je. Mak ayah pun kadang-kadang tak kerti masa tengah-tengah uh, malam mesej lagi kadang-kadang tanya order ni tu ini dan sebagainya lah. Cuma nak sebutnya ialah bila kita balik di rumah kita akan bertenang dengan segala urusan luar kita. Jadi rumah ni salah satu daripada nama yang orang Arab bagi ialah maskan. Begitu juga kalimah yang sama juga digunakan dalam Quran. Dalam bab kahwin, Tuhan sebut antara tanda kekuasaan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala jadikan laki dan perempuan. Bila mana mereka kahwin, kata Allah Ta'ala, Litas kunu ilaiha. Kamu akan tenang. Tenang dengan dia, dia tenang dengan kamu. Segala gharizah, segala keinginan, perasaan, yang tak boleh kita bendung tanpa pasangan akan terbendung dengan ada pasangan. Itu yang Nabi kata bila kamu kahwin fa innahu wija dia boleh jadi benteng. Pandangan mata kamu sebelum ni kalau melia dia akan jadi menunduk. Ha, jiwa yang bergejolak sebelum daripada ini akan jadi tenang. Ha, itu Allah Ta'ala guna perkataan yang sama. Kita panggil sakinah sama orang miskin. Dipanggil miskin. Miskin ni kalimah harap. Tapi jadi bahasa Melayu kita. Jadi kita kenal dengan kalimah miskin tu. Apa miskin ni? Kenapa orang ni dinamakan miskin? Sebab dia tak mampu nak beraktiviti sebagaimana orang kaya. Kerana ketidakcukupan duit yang ada pada dia. Orang kaya sebelum cuti. Dah explore, dah tempat-tempat nak pergi ke mana. Nak cuti ke sini, nak cuti ke sana, nak ke Turkiye ke apa tu kan. Ha, nak ke apa? Nak buat umrah macam-macam lagi lah. Cari tempat tu, tempat ni dan sebagainya lah. Orang miskin boleh buat apa? Duduk di rumah. Orang yang ada duit, weekend boleh keluar. Pergi situ, pergi sini, bawa anak situ, bawa anak sana. Pergi makan situ, makan sini. Orang miskin boleh buat apa? Duduk dalam rumah lah. Tengok orang kaya post makanan tu, makanan ni. Ha, tu miskin dia panggil. Orang yang terbatas, terhenti aktiviti dia. Sebab tu dipanggil miskin. Ha, tu kalau orang tanya kenapa diambil ambil kalimah miskin diletak pada orang miskin yang kita pun dah jadi kalimah Melayu dah miskin ah ha, tu sebab dia orang miskin ni aktiviti dia terbatas jadi nak suruh seimbang antara orang miskin dengan orang kaya ni ah ha, orang kaya wajib keluar zakat bagi pada orang miskin tu ya orang miskin termasuk dalam asnaf tu Ah biar kita orang kaya boleh duk pergi beli baju raya sebelum masuk Ramadan lagi, biar dia pun boleh juga pergi hita-hita kat luar pun tak apalah. Kita boleh masuk dah bulan bintang. Aa, bulan bintang deh. Aa, yang ada 72 warna tahun ni. ah masa pening tengok warna nak warna apa? Gaduh bergaduh laki bini. Nah aku nak warna ni, mu nak warna tu. ah tu nak sebut. Kita masuk bulan bintang. Emas berlian ke apa? Nama, nama baru pulak tahun ni. Tuan-tuan tak tahu. Tuan-tuan bukan ahli dunia. Ya? Saya ahli dunia ya? tahulah kau tuan-tuan. Ha, jadi tahun ni ada pulak jenama baru. Intan berlian ke apa? Ha, Rasa-rasanya nama tu lah. Intan berlian. Yang lama-lama tu banyak lagi lah. Ha, cuma nak sebutnya ialah. Orang kaya boleh beraktiviti. Hujung minggu bawa anak pergi survei dah. Nak pakai baju warna apa kita. Orang miskin. Kalau tak ada orang kaya tolong bagi pada dia duit zakat dan sebagainya. Jawab dia duduk senyap rumah dia. Dekat raya tak boleh pergi beli lagi. Sebab apa? Tak ada harta. Ha, sebab tu dia gelar miskin. Ha, jadi, sukun-sukun ni jiwa tenang. Diam jiwa kita. Senyap jiwa kita. Ha, tu rojak. Rojak ni jiwa kita tenang. Jiwa kita senyap. Jiwa kita tak memberontak saat apa? Saat kita melihat kelebihan ganjaran kurniaan Allah Ta'ala. Dia orang ni kadang-kadang bila terlalu baik, ya, dia akan jadi gini. Gelisah. Sebab tengok amal tak banyak. Makin ngaji, makin nampak jahil. Makin ngaji, makin nampak jahil. Amal tak banyak. Makin nampak cacat celah amal ibadat eh hey, macam manalah aku duduk beramah selama ni Tuhan terima ke tidak ha, dia mari mikir gelisah dengar amat nak mati pun mari berasa takut sangat-sangat padahal bila ada rojak dalam hati kita tengok kepada anugerah Allah Ta'ala sejahat yang bunuh seratus orang tu mati masuk syurga itu ha, kelebihan Allah Ta'ala anugerah tu sepenzina perempuan yang berzina bagi minum air pada anjing masuk syurga Itu ha, tu tujuan nak suruh tenang jiwa bukan nak suruh jadi seronok tak Ah ha, tu kalau jadi seronok tak beramah Ah ha, tu jadi jahat pula kita jiwa kita jadi apa jadi tipu, apa kita kena tipu dengan jiwa pula dengan nafsu kita ha, jadi nak suruh jiwa kita tenang walaupun kita tahu kita orang yang tak banyak amal Walaupun kita tahu kita ni orang yang hujung-hujung dah baru kena agama, dosa pun banyak kita ni, tapi mati ni pergi ke mana kita? Mati ni pergi bertemu dengan Sang Kekasih. Sang Kekasih. Allah Taala menamakan diri dia Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sangat-sangat penyayang khusus Rahim untuk orang-orang yang beriman. So mati gimana kita? mati pergi bertemu dengan sang kekasih ada ke kekasih akan menganiayai kekasih teratanya ada tak seorang kekasih menganiayai kekasih yang duduk berlaku atas muka dunia kita tu kasih tipu tu kasih dakwa dakwi Zahim mulut kata aku kasih padamu. Hmm, boleh dah apa boleh boleh dapat dia hmm, jawab dia dia persia-sia kan sebab kasih dakwa dakwi bukan kasih hakiki kalau kasih hakiki dia tak biar dia tak biar duduk dalam keadaan terbiar tak ternafkah tak terbimbing tak teratur dan sebagainya kalau kekasih betul dia tak buat gitu mana Allah Taala pernah biar kita la takhuduhu sinatun wala naum tuan-tuan baca dalam ayat kursi tu Tidur pun tidak, mengantuk pun tidak. Sebab apa? Sebab nak peduli pada kekasih. Ni nak jaga kita semua ni. Berapa banyak para malaikat? Bukan ribu, bukan juta. Allah Ta'ala buat para malaikat. Dua confirm duduk ada di kiri kanan kita. Malaikat hafazah duduk ada di, apa, dengan, dengan kita. Semua tu nak jaga hamba dia. Yang ni duk janggung aras, yang ni duk jaga apa makhluk ni dan sebagainya. Semua nak suruh teratur perjalanan alam, semuanya khalaqakum. Aku buat untuk kamu. Ah ha, tu Allah Taala. Pas mati, mati pergi bertemu dengan kekasih. Jadi kalau jiwa kita duk gelisah, eh macam manalah nak mati dah ni? Kita ni sakit duk mari dah contoh duk atas apa duk atas katil hospital tapi duk memikir amal tak banyak kita baru kena agama pun hujung-hujung umur dah ha, dia kena ubat dengan roja ha, kena ubatkan dengan dengan sifat ni sifat roja supaya apa? supaya kita jadi tenang tenang dengan melihat kelebihan dan ganjaran Allah Ta'ala tengok Allah Ta'ala bagi pada kita buat satu amal sepuluh ganda satu huruf Quran baca 10 pahala kebajikan. Satu langkah mari masjid 10 darjah angkat, 10 dosa ampun. Satu langkah, bukan satu langkah mari masjid ni. Tak ada orang yang satu langkah daripada rumah dia masuk dalam masjid. Tak ada. Yang paling dekat tu pun paling-paling 10 langkah ataupun 5 langkah tu. Satu langkah 10 darah angkat. Sepuluh keampunan diampunkan pada kita. Ah, tu nak suruh apa tu? Nak suruh jiwa tenang. Amma sikit. Tunggu Lailatul Qadar. Seribu bulan. Boleh malam tu seribu bulan. Dah kalau tuan-tuan yang kutip tiap-tiap bulan apa tiap-tiap tahun. Lailatul Qadar. Bayangkan. Berapa banyak kebajikan. Ah, nak suruh jiwa kita tenang saat melihat anugerah-anugerah Allah Ta'ala. Tapi kalau jiwa kita jahat, jiwa kita duk buat khianat, Zohi kita pun duduk buat maksiat pada Allah Ta'ala ha, Jangan duduk tenangkan dengan roja tu tipu tu kena tipu dengan nafsu Yang tu pada masa tu kena ambil khauf Sebelum ni cerita dah Kena ambil rasa takut Tengok pada azab seksa Tengok pada kekuasaan Allah Ta'ala Tengok pada sifat jalan Allah Ta'ala Banding dengan kita yang sangat do'if. Ha, dia mari rasa takut. Ha, dia tujuan ngaji khauf dan raja' ni nak suruh seimbang. Ha, manusia yang mu'min mesti duduk Bainal rajak wal khauf. bainal khauf iwal rajak. Sebab tu ulama tasawuf kata khauf dan raja' ni jadi sayap kiri kanan. Nak suruh seimbang. Kalau terlebih raja' jawab dia kita tak beramah. Ay, Allah Ta'ala maha penyayangkan. Tak beramal pun tak apa. Dia boleh ampunkan dosa hamba-hamba dia tengok penzina tadi saya sebut. Penzina maknanya kerja dia sebagai orang yang berzina. Tapi dengan sebab bagi minum pada anjing. Tengok Tuhan ampun dosa dia masuk syurga dia. Ha, dia duduk dalam keadaan tak beramal. Dia buat dosa, dia buat maksiat Ralik juga dia dengan dunia. Ha, yang tu kena tipu dengan nafsu. Ah ha, Allah Taala sebut dalam Quran, "Fala ya'manu makrallahi illa Qaumul khasirun." Kalau kita ambil rajak lebih daripada hak dia, kita akan jadi orang yang rasa aman. Ah ha, berasa aman daripada azab seksa Allah Taala. Sebab apa? Allah Ta'ala kan bergian-bergian-bergian. Tak apa, kita duduk dalam dosa maksiat pun. Nanti Allah Ta'ala ampun lah. Tak apa kita tak mengaji pun. Tak apa kita galik pun. Tak apa, tak apa semua. Ha, itu dia panggil orang yang terlebih ambil rojak. Maka kata Allah, orang ni akan jadi aman. Sedangkan Allah Ta'ala kata, فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ Jangan kamu rasa aman. Ha, orang yang rasa aman ni adalah kata Allah, al الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ Orang ni orang rugi. Ha, tapi kalau kita duduk dalam keadaan takut sangat-sangat, tak boleh juga. Ha, duduk dalam keadaan takut sangat-sangat, eh takutnya lah. Beramal ibadat pun tak banyak, pahala pun tak banyak, macam mana nak balik pada Allah Ta'ala ni. Kita jahil lagi, yang ni jahil lagi, yang tu jahil lagi, yang macam-macam jenis jahil lagi ada di kita ni. Jadi mari takut sangat pula dalam jiwa kita. Ha, takut sangat tu, ha, dia kena pergi ke pulak Kuk Ah sebab Allah Taala sebut innahu la ya'asu min ruhillah. Ah illal apa illal uh, innahu la ya'asu min ruhillah illal qaumul kafirun. Ah ha, jangan putus asa kata Allah Taala. Ambil reja, ada ha, jadi seimbang. Ah ha, sikit pun kalau Allah Taala kabul, ha tengok walaupun tak sempat buat apa, baru berhijrah nak tinggal tempat duduk bunuh orang siapa orang dah oi masuk syurga baru ni niat pas kita bukan niat niat nak mari masjid ni pun pasang dua tiga dah nak mari ektikah di masjid nak mari mengaji nak mari duduk dengan orang-orang soleh macam-macam niat lagi tiga pak niat kita pasang pas mari betul bukan niat duduk di rumah saja ni bukan niat nak mari masjid lepas tu duduk di rumah tengok berita Dah niat mari sungguh. Mari duduk sungguh. Ha tu banyak dah buat tu. Ha tu maknanya setiap niat tu pahala besar dah. Ha jiwa kita jadi tenang. Ha tu nak seimbang. Raja. Supo budak-budak kita apa budak-budak tengah periksa sekarang ni lah. Ha budak-budak tengah periksa sekarang ni. Tengok soalan ah, sudahlah payah soalan satu tak boleh jawab soalan dua tak boleh jawab keluar dewan menangis. Ha, soalan Ahmad keluar. Dua dewan tak boleh jawab. Banyak soalan tak boleh jawab keluar menangi. Berapa soalan kata dari contohlah contoh. Daripada 20 soalan, berapa yang rasa confirm boleh jawab? 10 boleh ada ha, jawab dia tu. 10 lagi jawab ada. Jawab tapi tak tak cerak, tak cerak tahu. Tak pasti sangatlah. Ha, betul kata betul. Ha, rasa dia mengajar di Kelantan pula saya ni tuan-tuan. Ha, tak pasti sangat yang 10 lagi tu. Jangan risau. Pemeriksa tu manusia supaya kita. Yang memeriksa tu dia ada anak juga. Anak dia pun pernah SPM juga. Ha gitu. Ha kita mikir gitu. Mikir tu untuk rojak tu. Untuk tenang jiwa kita. Ha, dia pun manusia juga. Pas kalau subjek contoh subjek tertentu. Subjek ni hanya orang Melayu Muslim dia ambil. Takkanlah pemeriksa Melayu Muslim sanggup menggagalkan anak-anak Melayu Muslim sendiri. Trump mikir gitu. Ni negara siapa ni? Negara Melayu Muslim. Dah takkan kita nak menggagalkan anak Melayu Muslim kita sendiri. Ha gitu mikir. Ha nak suruh tenang tujuan dia. Ha, sebab tu pem, apa, prinsip pemeriksa antara nak bagi tak nak bagi. Bagi. Ha bagi. Bantu, bantu. Tolong sebab apa? Sebab budak ni. Dia kadang-kadang tersilap sikit. Ada jalan lagi ni. Kita boleh ambil kira lah dari sudut sini, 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 sini. Ah ha, maka ambil lah. Tak bagi penuh pun tak apa. Setengah pun tak apa dah. Ha, sebab tu nak lulus mudah. Daripada form 4 mengaji MX sampai trial SPM. Fail memanjang. Keluar-keluar result SPM. Lulus. Ya ha, sebab markah lulus. Boleh jadi 10 ya. Ha, 10 daripada 100 ya, perikat kebangsaan. Contoh ni tuan-tuan ni. Contoh. Ha, 10 markah lulus dah. Di sekolah, 40 baru lulu. Oh, tak lulu memanjang. Ha, sebab apa tu? Nak suruh khauf peringkat sekolah. Ha, kalau bagi 10 lulu duduk di sekolah, tak enjoy lah buat dia. Tak mengaji lah buat dia. Ha, sekolah nak bagi khauf. Bagi seimbang ni. Kalau tidak, aman awal-awal lagi. Eh, hey, minggu hujung-hujung minggu tak study. Ha, jawab dia. Sebab apa? Sebab kita boleh lulus dah lima markah lulus dah. Sepuluh markah lulus dah. Ha, sekolah kata dah. Kita kira lima puluh baru lulus. 40 puluh baru lulus. Tengok-tengok peringkat kebangsaan. Sepuluh lulus dah. Haa gitu. Ha, maka bila kita mikir cikgu-cikgu duk bagi tahu tak apa ha, ni pengalaman ni tuan-tuan dah lalu semua ni zaman sekolah ni tak apa awak jawab 10 tu lulu dah sebab markah lulu kebangsaan tak sama dengan sekolah ha, kita pun mari tenang atur ha, rojak dan khauf Ha kena ada rajaq, jangan ada khauf saja, kena ada rajaq. Ha ini baru definisi. Ha baik, tengok. Dalam mendefinisikan rajaq atau berharap, Syekh Zarruq berkata, rajaq iaitu as-sukunu li fadlihi ta'ala. Tenang hati, jiwa tenang bila melihat kepada kelebihan ganjaran yakni kurniaan Allah Taala tapi bi syawahidil amal fil jami' ha, mesti bersaksikan dengan amalan dalam semua perkara ha, tu bawa rajak hati tenang menyaksikan setiap anugerah Allah Ta'ala dia bagi pada hamba-hamba dia ni ha, taubat ampun dosa dosa kecil kalau buat amal soleh buat amal kebajikan boleh ampun dosa bahkan dengan bersalaman berguguran dosa jatuh dosa-dosa kecil atau mudahnya Allah Ta'ala nampak. Tapi tak boleh dengan tengok saja. ini bagian pahala, ini apa? Ini bagian tempat gugur dosa dan sebagainya. Kita beramal tak? Tak beramal. Beramal pun tidak. Cari jalan pun dosa pun tidak. Duduk dalam keadaan duk buat dosa. Galik dengan dunia dan sebagainya. Itu ha, bukan rojak nama dia. Ha, rojak ni duduk dalam keadaan tengok anugerah Allah. Tengok kurniaan Allah Ta'ala beserta dengan amal. Ha, ah, beramal. Tak boleh buat banyak. Malam tadi tak sempat juga nak bangun semayang. Walaupun malam nisfu syakban, malam istimewa. Lepas tu sempat berapa rakaat? Satu rakaat je. Tapi dalam keadaan buat satu rakaat tu berasa malunya dengan Allah. Satu rakaat mu mampu buat. Dalam aku duduk bagi tahu malam ni malam besar. Bila benda besar di sisi Allah tak besar di hati kita, nyakit itu dipanggil. Bila benda besar di sisi Allah kena besar juga di kita. Sesuatu yang besar di sisi kekasih, di sisi kekasih mesti besar. Kalau bini kita tak makan apa tak makan contoh, tak makan ayam, kita pun boleh jadi jarang-jarang makan ayam. Apatah lagi kalau dia makan ayam pun tak, dia nak proses ayam pun tak boleh. Ha, tentu ada orang macam tu. Makan saja ada, tak boleh dia, tak boleh makan ayam. Kalau buah ayam dalam mulut tak boleh telan. Ada yang makan tak boleh, proses ayam pun tak boleh. Oh, yang jenis macam tu, ada awak dia, kita sanggup tak? Beli ayam, suruh dia proses juga. Tak. Kita beli yang dah siap kalau kita nak makan. Habis-habis tak makan ayam kita. Sebab apa? Duduk dengan kekasih. Makan daging, makan ikan, makan itu, makan ini yang boleh. Benda yang besar di sisi kekasih, mesti besar juga pada sisi sang kekasih. Tiba-tiba nah, kita bangun semalam, satu roka'at je. Tak ada kata tidur lewat pun. Tapi celik banyak kali dah tidur lagi. Celik banyak kali dah tidur lagi. Sempatlah satu roka'at. Dalam hati duduk berasa malu dengan Allah Ta'ala perasaan malu tu Tuhan tengok. Ha, perasaan berasa malu dengan Allah Ta'ala. Allah kerdi sangat aku persembah padamu, wahai Allah. Satu rakaat je aku sempat bagi witi padamu. Lain semua tak sempat. Habis witi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang azan subuh. Berasa malu, berasa sikit sangat. Berasa sikit tu bagi Tuhan hamsah. Ha, tapi jangan duduk buat sikit gitu. Ha, tak apa sikit. Ha, hmm. Ya tu punuh hati kita. Kena tipu dengan nafsu. Sebab tu dia kata, وَإِلَّا Dia kata, وَإِلَّا كَانَ tiraran. Kalau kita duduk tengok, jiwa kita tenang dengan duduk melihat anugerah-anugerah Allah, pemberian Allah Ta'ala, kurniaan Allah Ta'ala, tanpa disertakan dengan persaksian amal, Ah yang tu dia panggil irtiraran. Yang tu kena tipu dengan nafsu. Aa, masjid tak mari, semayang tidak, amat ibadat tak buat apa. Tapi duk berasa, aku ni ahli syurga. Ha, duk berasa, aku ni luluh biasa. Walaupun sekolah tak pernah pergi, homework tak pernah buat, buku tak pernah baca. Eh, hey, aku A ni. Ha, itu. Ah ha, itu dipanggil igtiraron tertipu dengan nafsu. Ah ha, nafsu nak suruh kita tak dapat apa-apa pun di sisi Allah Taala. Baik. Habis itu definisi. Ha, sikit lagi. Sempat lagi kuliah terakhir ni sebelum raya. Eh sebelum raya sebelum Ramadan. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri telah menggalakkan kita berharap kepadanya kepada Allah dan meneguh kita daripada berputus asa daripada rahmatnya. Ha, tengok ayat ni Allah Taala sebut. Dalam surah Az-Zumar ayat 53. Allah Taala kata apa? Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Tengok Allah Ta'ala kata Katakanlah Ya ibadi Kul ni Allah Ta'ala perintah kepada Nabi Kata ulama Bila ayat tu mula dengan Kul Maknanya selepas Kul tu adalah benda besar Yang Allah Ta'ala perintah Nabi tolong cerita Beritahu kepada umat ha, Jadi ayat ni ayat besar ni Baik Allah Taala mula ayat ni macam mana ya ibadi. Ingat terjemah apa? Hai hamba-hambaku. Tengok Allah Taala panggil. Panggil hamba yang macam mana ni sifat dia ni? Alladhina <tik> asrafu. Hamba-hamba yang melampaui batas. Yang melampaui batas ni maknanya hamba-hamba yang berdosa. Maknanya Allah Taala panggil pendosa ni. Kalau setara pendosa Allah Ta'ala panggil Ya ibadi Wahai hamba-hamba ku Tuan-tuan bayanglah Tuan-tuan bukan pendosa Dah gelisah apa lagi Ni setara pendosa ni Allah Ta'ala panggil Ya ibadi ni Tuan-tuan bukan pendosa Bukan kaki apa Kaki-kaki buat dosa tidak ni Bukan kaki maksiat ni bila tuan-tuan bukan kaki maksiat, maknanya kedudukan tuan-tuan banding dengan pendosa lebih tinggilah. Nak suruh jiwa tenang ni tujuan dia ni. Syekh apa Syekh Sa'id Al-Kumadi. Pernah datang Malaysia itu. Itu datang Malaysia. Um, dia pernah cerita dia kata ada seorang murid berkhutbah khutbah hari Jumaat lah. Tapi keras dia punya khutbah dia. Keras kepada apa? Kepada orang-orang yang apa? Orang-orang yang yang cuai, yang lalai, pendosa-pendosa ni. Keras dia punya khutbah dia. Aa, beritahu hukum itu, hukum ini, apa yang menunggu mereka bagi orang yang mendosa, yang yang berdosa, yang buat salah, buat maksa itu, ini dan sebagainya. Ha, Syekh kepada murid ni, guru kepada murid ni dengar khutbah tersebut. Selepas selesai khutbah, dia kata, Syekh panggil. Panggil anak murid dia, mari, mengikut aku. Syekh pun bawa anak murid dia, mari kita pergi satu tempat. Contoh sini, saya sebut contoh yang ni. Dia bawa ke satu tempat, macam di, apa, di, di, apa, di, di, di lorong Haji Taib tu lah. Tempat-tempat gitu. Tempat-tempat ahli maksiat, ahli dunia, orang-orang lalai, yang yang tuan-tuan ahli kaki masjid ni tak gila. Syekh bawa situ, dia kata, mu tengok semua orang yang ada tu. Saya kata pada murid Kau tengok mereka semua Mereka semua ni adalah ahli dunia Mereka semua ni ahli maksiat Mereka ni adalah orang yang deraka Mereka ni orang yang cuai Tapi mereka adalah umat Nabi Ha, tengok Mereka adalah umat Nabi Mereka adalah umat baginda Nabi SAW Engkau hukum umat baginda nabi dengan neraka dengan itu dengan ini macam-macam engkau sebut tentang mereka ancaman-ancaman sedangkan nabi Allah taala datangkan dengan rahmat. Ha, tengok kasih sayang. Kasih sayang yang ada dalam jiwa orang yang sempurna dengan kasih sayang kenabian. Sifat Muhammadi, sifat Muhammadi yang ada dalam jiwa, kasih yang ada dalam jiwa andai sampai ke tahap akhlak nabawi dia akan kasih pada ummah. Tengok orang-orang yang apa? Orang-orang yang tak pernah kaki jejak ke masjid beribadat pada Allah Ta'ala. Ini hamba Allah. Ini umat Nabi. Tengok perempuan-perempuan yang apa? Yang tak pernah menutup aurat. Yang mendedahkan aurat dia. Ini umat Nabi. Ini hamba Allah. Mereka tak berakhir dengan begini hidup dia. Kita pun tak nak di mereka berakhir hidupnya begini. Kita nak mereka berakhir dengan hidayah daripada Allah. Bagaimana jiwa kita? Ha, ini jiwa rahmah. Tengok Allah Ta'ala. Ya ibadi Tuhan panggil. Ha, ulama' sebut. Al-Alusi sebut dalam tafsir dia. Ruhul Ma'ani. Dia kata apa? Idhafat kalimah hamba kepada kalimah ibadi. Aku. Aku ni maknanya Allah Ta'ala wakilkan diri dia. Dia sandarkan kalimah hamba kepada zat dia, kepada diri dia, jadilah yang ibadi. Kata al al Alusi dalam kitab dia tafsir dia Ruhul Ma'ani dia kata apa? Idhafah ni satu dengan makna al-ahdu. Al-ahdu ni maknanya Allah Taala ungkit balik wahai hamba-hambaku yang pernah satu ketika dulu kamu berjanji nak jadi hamba betul-betul kepada aku. Kenapa hari ni kamu lalai? Macam mak lah nasihat anak. Dipanggil anakku. Istilah anakku tu boleh jadi mak rujuk kepada anak ketika kecil. Sekarang anak dia boleh jadi penagih, boleh jadi itu, boleh jadi ini. Tapi mak tetap panggil dengan anakku. Kenapa jadi macam ni? Mak tak pernah ajar. Ah ha, tu tengok. Daripada kecil tu, cerita kecil tu. Ni lelah hati. Cerita yang dulu. Mak tak pernah ajar kau mencuri. Mak tak pernah ajar kau isak dada. Mak tak pernah ajar kau buli orang. Mak tak pernah ajar. Yang mak ajar, mak bawa ke masjid. Mak ajar kau hidup dengan ilmu. Mak ajar kau dengan agama. Mak ajar dengan Quran. Itu yang mak ajar. Ya anak, ya bunai, wahai anakku. Ini Allah Ta'ala bercakap. Ya ibadi. Wahai hambaku yang pernah satu ketika dulu, di alam arwah, kau berjanji nak jadi hamba pada aku. ya Kenapa tiba-tiba kau jadi lalai dengan dunia? Kenapa tiba-tiba kau jadi alpa? Kau jadi ralik dengan dunia? Sehingga kau tak cari jalan untuk mengenal aku. Untuk beribadat kepada aku. Untuk tunduk kepada aku. Itu ha, kata ulama. Satu, Allah Ta'ala izrafatkan kalimah ibad dengan dia. Adalah untuk... ...imbau kembali perbualan kita... ...satu ketika dulu dengan Allah Ta'ala di alam arwah. Nah, itu cara Allah Ta'ala bercakap. Tak lembut. Lembut. Cara Allah Ta'ala bercakap. Dengan siapa ni? Pendosa ni. Kita jeling tengok pendosa. Bukan pendosa. Budak-budak yang tak berdosa. Mari bising di masjid. Kita jeling jumpa pendosa dah tu. Jahat perangai kita. Bukan nak nasihat. Bukan nak didik dah kita. Apa kata lagi kalau bertemu dengan pendosa? Oh, dia mata tengok cukup ani neraka dah kawan ini. Mati dah lagi ni. Hujung mati dia boleh jadi taubat pada Allah Taala. Hujung mati kita belum tentu lagi taubat pada Allah Taala. Ha, tu. Bunyi dah kena wetilah. Baru cerita yang ibadi ah ha, sambung lepas raya. Ha ayat ni panjang. Cantik ayat Allah Taala susun huruf-huruf kalimah-kalimah dia yang ulama setakat ilmu yang Allah Taala buka pada mereka mereka hurai pada kita Itu ha, tu baru cerita yang ibadi baru satu al ahdu ada lagi at tashrif ada lagi eh, satu lagi benda yang disebut oleh oleh apa al, al alusi tentang yang ibadi ni ha, tapi sambung lepas daripada hari raya ha wallahu a'lam wa ilmuhul atam